Oh, kereta ni ada tebu bang. Okey, assalamualaikum, salam sejahtera semua. So hari ni saya dekat Vios Day. So event dah habis tapi ada 3 kereta kat belakang ni. Color lebih kurang sama, warna biru. Dan kita kumpulkan dan kita nak tanya dia punya owner apa yang dia dah buat dengan kereta dia. Dan salah satu daripada kereta ni ada yang special sikit yang jarang juga kita jumpa dekat mana-mana review. So kita nak review. So korang kena tunggu sampai habis video ni. Okey. So kita first kita start yang kereta ni, kereta biru ni. So owner dia ada kat sebelah. Okey bang. Okey. Nama abang apa bang? Nama Salahuddin Karim. Okey. Okey, panggil Din. Dari mana bang? Okey, saya duduk Kempas. Asal Pahang. Boleh kita cerita sikit bang pasal abang punya kereta? Boleh. Boleh InsyaAllah. Alright. So basically ni color apa bang? Color biru apa saya pun tak pasti. Tapi efek dia efek purple. Efek purple eh? Efek purple. So maknanya kalau kita tengok betul-betul ni kita nampak dia punya purple tu lah. Betul. Abang punya konsep kereta ni apa bang? Kalau tak salah saya, Tailook. Bumper dia masih original lagi? Bumper masih original. Dia punya bonnet dia ni, ni memang... Masih original. Masih original eh? Masih original. Tapi custom lah ni? Custom je. Okay, this red saya pakai Honda Allison. Honda Allison. Custom. Custom. Tapi original lah. Okay. Tapi tapak dia kena ada adjust sikit ke? Kita custom tapak dia. Okay. Custom tapak dia. Tapi dia memang muat-muat lah? Muat-muat. Dia piring dia besar. Pergi potong lah, bagi kecilkan sikit. Bom buat kat mana bang? Ni dekat member. Dekat Kempas juga. Kempas juga. Nama kedai tu? Dia tak ada nama kedai, cuma orang panggil dia Azmi ataupun Tok Ngoh. Memang famous lah. Famous lah untuk memang ramai orang kenal. Memang dia memang specialist buat. Ya, betul. So kalau belakang simple je lah, tak ada tak ada buat-buat sangat kan. Tak ada. Dia simple je. Color lepas tu letak albino punya ni. Betul. Alright. Saya minat smart je. Smart. Smart. Ni exhaust pun tak bunyi kot. Exhaust standard. Standard. Exhaust standard. Okey. Alright, alright. So dalam ada buat apa? Dalam adalah letak meter. Okey. Seat. Engine tak ada buat apa? Engine standard. Standard lagi. Standard lagi. Okey, alright. Okey. So kita dah tengok abang ni punya kereta. So kita nak tengok kereta sebelah ni pula. Okey. Okay. Alright bang. Terima kasih. Thank you so much bang. Okey, terima kasih. Alright. Okay, so sekarang kita nak interview kereta yang nombor 2. Mungkin abang boleh introducekan abang punya nama semua. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, saya Abdullah Zainal, iaitu Amin daripada Rusuhan JB. Rusuhan JB? Rusuhan JB, saya leader. Merusuh apa ni bang? Tak ada bang, dia punya tu lah. Okay, tapi memang untuk Vios je bang, kalau Rusuhan JB ni? Sebenarnya untuk Vios, tapi buat masa sekarang ni saya dah untuk daerah satu jauh ni semua dah ada saya punya kepala-kepala lah. Okay. Untuk saya punya kereta ni saya nak review sikit. Tak banyak sangat lah, tapi untuk yang ini saya baru cat. Okay, cat ni baru set dalam 7 minggu je tu lah. Apa warna dia bang? Biru Honda saya pakai sebenarnya, tapi saya masukkan efek sikit, efek purple macam itu. Ada purple sikit lah. Dia sebenarnya ada. Ni cahaya sikit. So kalau macam ni pun ada purple, tapi yang biru ni sama, cahaya sama, sikit. Lebih kurang macam yang ini dia dah pekat sikit. Di bahagian nyembe saya just cat nyembe ada sikit-sikit je lah. Tak ada perubahan apa-apa, sikit-sikit je. Okey. Warna pink sikit-sikit. Okay. Enjin abang tak ada buat modify sangat lah? Saya pakai ni drop-in filter. TB saya pakai wish punya. Okey. Intake RS, DBTI RS. Coil plug Kalina. Lain tak ada kot saya rasa. Dengan ni yang point semua. Tapi dia punya in term of performance naik tu banyak bang? Sebab saya dah ada buat remap sikit. Ada buat remap? Ada buat. Okey, untuk di bahagian dalaman sound system saya banyak saya main Kenwood lah. Sound system Kenwood, bang? Yes. Yang ini satellite saya pakai SS10 Twitter Kenwood juga, periuk api center speaker handphone holder Kenwood. Dashcam Kenwood. Okey, yang ni
Oh, ada dekat sini. Ada. Pun ada bang. Ada Kenwood. SAT 80 Kenwood juga. Dalaman just saya balut kain cover ni lah. Okey, ini angkor bang eh. Ah, betul. Seat saya pakai lawa ni bang. Kalina Trend. Okey. Ah, ini sahabat saya. Encik buat. Bapak dia pun dia buat. Ah, ni saya buat sendiri. Oh, depan belakang nice. Si Kalina ni. Sarup Kalina. Ni depan belakang. Ha, ni boleh dia boleh lipat bang. Macam mana apa anak-anak nak baring ke ada selesa sikitlah. Oh. Oh, Kalina ni masuk sini bang. Betul. Tapi oh, kena custom sikitlah tapak. Custom sikitlah. Betul. Steering pun saya beli dengan ni ah. Fiamsha. Beli tuan dia. Oh, ni tuan dia. Ah. Okey. Saya beli dengan Fiamsha. Ah, abang memang jual barang-barang ni. Barang-barang audio. Barang-barang audio. Okey. Ha, speaker bantal saya pakai Kenwood. KSZ-777 tak silap. Oh, ha, abang memang peminat Kenwood bang. Betul bang. Steady. Mahal tak bang harga dia bang? Boleh tahan lah. Okey, ini orang panggil torpedo. Torpedo bang eh? Ha, dia banyak main woofer je sebenarnya. Oh. Banyak Kenwood lah. Lampu saya pakai sonar clear. Bahagian bawahan ini reflector clear. Exhaust ES Wagon Japan Premium. Ada detect dia. Itu je. Just saya pakai Ultra Racing Bar Anti Roll Bar. Sama dengan subframe J-Style tu original. Kita dengar ni abang ni nak baju dia punya sound system. So, dia dah pakai CG. So function ni semua function bang eh? Function. Cuma belah aircon saja tak function. Dari segi meter saya pakai yang ini CAG OFA orang panggil OFA lah sebab one for all sebenarnya. Yang ini CAG punya brand juga. Sebiji dia lebih kurang dalam 2.5 tak silap saya lah. Lebih kurang. Oh. Saya dengar. Dia macam sound system Jepun ni sebenarnya dia tak berapa nak kuat tapi dia punya bunyi tu lebih detail lah. Detail lah bunyi dia. Bunyi detail kehalusan dia tu lebih kita puas hati yang mana yang main je yang tahu. Okey, faham. Dikira orang cakap tu bunyi dia perfect lah kan. Betul. Jadi kalau kita tutup itu lagi tak dia tak serabut bunyi bum bum bum. Betul. Dia punya dikira complete lah orang kata. Okey. Dari segi meter saya pakai meter Yaris Delta. Oh, ni Delta ni eh. Ha. Dia yang best seat ni, apa yang saya suka lah tentang seat ni. Kita macam kita jalan jauh. Kita boleh tarik ni. Kita boleh tarik. So kita lega sikit dekat bahagian sini. Kita tak lengoh. So ya. Yeah. So tepi apa depan-depan dua-dua ada abang? Yes, ada. Lagi satu yang bahagian sini dia boleh adjust kita punya fit ikut kita punya badan. Dia boleh adjust ni. Boleh ni kalau dia nak pegang lagi, boleh. Boleh grip. Oh. Yang ini bahagian angin ni kita boleh picit ni. Eh. Kita picit. Nanti dia kembung kat bahagian belakang ni. Okey. Bahagian belakang ni. So ikut kita punya comfortable lah. Mana kita selesa lah maknanya. Ya, yeah, betul. Kita tekan je. Okey, faham. Saya tak ada apa bang. Alright, nice. Okay, bang, apa lagi nak buat dengan kereta ni bang? Dah lawa ni. Ni kali ketiga bang. Kali yang ketiga. Sebelum ni, silver tu saya cat satu body balik. Sebelum ni body ni hitam. Lepas tu cat silver. Lepas tu yang keduanya hijau. Hijau tu banyak saya main Thailand kan. Thailand lah orang panggil dalam diam ni. Cumanya sekarang ni saya banyak. Saya tukar yang biru ni saya just nak buat clean saja. Dah tak masuk benda-benda karbon semua lah. Okay. Rim pun saya tukar. Main audio lah. Betul. Saya banyak fokus yang internet dalaman ni lah. Okay. Rim saya guna rupa nak cakap. Dari segi suspension saya guna gap. Saya punya rim saya pakai AOW Flow Forming. Dan cat saya pakai Pro Max. Okay. Alright. Memang nice. Terima kasih banyak-banyak bang. Okay, sama-sama. Saya nak si review sebelah ni pula. Alright bang. Boleh bang. Okay. Alright, thank you bang. Baik. So kita dah tengok dua kereta kat sana. So final kita nak tengok kereta ni. Apa yang special sangat bang kereta ni bang? Kalau orang selalu pergi kat kereta bang, apa yang special dia bang? Okay, first saya kenalkan dulu. Saya Faizal. Facebook Kejip Ejal. Okay. Saya admin kepada Johor Vios Community. Okay, apa yang special pasal kereta saya ni? Kita tunggu kejap lagi. Kita cerita yang lain dulu bang. Okey, abang konsep kereta apa bang? Okey. Macam ni. Konsep saya sebenarnya saya ingat nak main Belta. Okey, so macam orang semua tahu lah Belta ni memang macam kat barang bangsawan lah. Okay. So tapi serius memang harga dia memang tinggi bang. Memang tinggi. So saya nekat saya buat ikut cita rasa saya lah. Saya minat main carbon. So ada sikit-sikit lah saya buat ala-ala macam Belta.
Ikut sedap mata memandang lah orang cakap. Tapi yang bumper depan ni memang Belta punya bang kan? Tak. Dia sama tapi dia ada beza dia sebenarnya. Part ori dia yang akan nampak dia dari segi grill bawah dia tu. Kalau Belta dia boleh buka. Kalau dia buka ori dia tak boleh buka. Dia mati. Bagi yang bonet dia? Kalau bonet yang ni CF Kevlar. Original Akana. Ini kalau daripada tepi fender tu saya custom lah. Okay, lepas tu pump brake saya tukar kepada daripada half-cut punya Ford Coupe. Custom buat knuckle apa semua. Masuk kat ni. Ini 4-port mini? Ya, 4-port mini. Okay. Tapi memang nice-nice bang dia punya apa? Size dia. Ngam-ngam. Okay, alright. So colour body bang, colour body. Okay, sebenarnya colour body ni sebelum saya spray ni ada banyak colour nak masuk. Tapi ada satu colour tu saya tengok Isuzu D-Max daripada Thailand. Colour soft blue tie. Lepas tu pendapat daripada tukang cat dia cakap terlampau terang. So dia custom kan, masuk efek purple. So bila malam dia akan more kepada purple. Dia tengok pada cahaya. Tiga-tiga kereta ni efek dia orang semua purple. Betul bang? Okey. Alright. Sunroof bang, sunroof apa ni bang? Sunroof saya pakai dari Toyota Wish. Toyota Wish eh? Haah. Belakang yang sana tak ada spoiler, sini ada spoiler bang. Okey, dengan lampu. Okey, abang boleh cerita sikit bang. Okey, kalau macam tadi saya cakap saya nak buat ala-ala macam Belta. Kalau Belta spoiler dia sama dengan yang ni, yang ni type S sebenarnya. Belta pun sama, sama pattern, sama color. Tapi beza dia pada chop. Kalau Belta dia ada chop Ichiko, tak silap saya lah. Bumper bawah original Belta. Oh, ini original Belta eh? Ah, original Belta. Kalau yang Vios ni dia ada fog lamp dua kat bawah. Lampu ni bang? Lampu ni lampu sonar JDM yang smoke lah dalam ni. Okay, kalau dalam ada buat apa bang? Dalam saya tak ada buat sangat lah. Saya simple lah orang cakap. Sesedap rasa. Okay. Oh dia dah CF kan dia punya steering dia. So kalau meter Defi Thai K1. Alright. So maknanya abang lebih kepada luaran lah. Ya, yeah. Okay. Macam ni seat apa bang? Kalau seat ni saya custom. Seat daripada Mitsubishi VR4. Dia ala-ala macam Caldina. Tengok macam sama. Ini pun boleh adjust juga. Betul. Dia boleh tarik ke depan. Oh, sama macam orang sebelah lah. Ya, yeah. Okey bang. Last kali bang. Okey, kita nak tengok bagian engine. Okey. Alright. Apa yang lain bang? Okey, nampak macam sama kan? Okey, dia memang engine original Toyota Vios 1NZ. Saya bawa on turbo. So isi dalaman tu memang orang tahulah, siapa yang pakai turbo memang kena salin lah. Dari segi piston, cone rod, tu memang kena tukar lah. So abang buat kat mana bang? Saya buat dekat QSR Auto Work. Dekat mana? Dekat Senai, Taman Senai Utama. Kawan saya juga. Okey. So macam mana abang punya feedback lah lepas pasang tu, in term of dia punya performance lah. Puas tak abang yang apa yang abang buat tu? Oi, sangat puas. Okey. Memang orang cakap berbaloi lah dengan berapa kos yang keluar. Apa yang buat kan, memang puas hati lah orang cakap. Okey. Berapa bang kalau nak buat on? Okey, sebenarnya saya buat enjin dan cat ni satu kedai yang sama. Di mana adik dan abang, adik dia buat enjin saya dan abang dia buat cat saya. Kedai dia orang pun berdepan. QSR tu. Dari segi modal cat sekali enjin B saya habis dalam RM7,000. Dan enjin pula kos termasuk management yang saya pakai habis anggaran dalam lebih RM15,000. Management apa bang? Saya pakai Mac ECU. Mac ECU kan? Okay. So gearbox masih original bang? Gearbox original. Macam mana bang? Okay ke? So far dah pakai berapa lama? So far kereta ni baru 4 bulan 5 bulan. Tapi setakat ni
saya dah sampai ke Perak, apa jalan jauh saya bawa laju. So far alhamdulillah. So gear selain semua kat belakang. Okey, so kalau abang punya recommendation sendirilah. Kalau kawan-kawan nak buat juga buat on, instead of dia orang pergi ke yang original punya turbo M eh, abang pergi? Ya, betul. So kalau orang buat on, abang memang recommend lah untuk buat on. Okey, kepada siapa yang minat, orang cakap tebur lah senang cerita. Siapa yang minat tebur ni, sebelum buat tu, first cari bengkel yang betul-betul boleh buat. Lagi satu, kalau minat modified, tak ada modal. Tapi sebenarnya kalau bawaan ni, modal lagi kasar daripada masuk tebur M. Okay. Tebur M yang saya tahu, baru RM12,000 lebih. Okey. Kalau bawaan ni lebih. Okey. Tapi dia punya, dari segi horsepower, kesedapan enjin tu lain lah. Memang berbeza. Okay, so sekarang boost berapa orang? Boost saya rendah je. Low boost 0.5. High boost saya 0.9. Okay, berapa power yang dapat? Okay, kalau dari segi low boost 0.5, setakat ni lah yang saya dyno, saya dapat 175 horsepower. High boost saya 0.9, saya dapat 200 horsepower. Original dia berapa horsepower? Original kereta tak silap 98. 98 eh? Oh, okay. Alright. Puas hati bang, memang puas hati. Kalau saya dengar tu, nombor dia pun memang puas hati. Terima kasih banyak-banyak bang sebab sudi share pasal abang punya kereta. So, kita dah tengok ada 3 kereta kat sini. Dan yang ini agak rare jugalah yang untuk kita review. So, terima kasih banyak-banyak bang. Okey, sama-sama bang. Kita jumpa lagi di next video. Bye-bye. Assalamualaikum.